Jamie. Terus ke bawah. Pun. Jalan kuda pula. Kuda, kuda. Ha. Ha. Tu tadi. Kuda tak jalan. Kuda jalan kat situ ke? Kuda Afiq. Kuda Afiq tak jalan. Kuda tu. Kat sini. Pon, pon. Pon. Jalan pon. Ekor kuda pun. Nak jalan kuda lagi. Kuda kat sini. Kan? Dekat sini pasukan. Pas tu pon tak jalan ke? Pon. Tu pon tu jalan. Afiq. Afiq. Afiq tengok ayah sini. Senyum. Peace. Bye.